lyndon what mang ne mang I khot nap mang I this is storyteller lyndon Kapuri kamde gabriyo kajumi pao ta tuso gabriyo tamba kamde gabriyo kade ka kentaksu nige nai tuba mo ti noita nige noita kami I malabiet ne kamne do dure ne ro isme Nih. Bisa aja. Sak sak sih aku. Cuma mau coba kasih. Bila sih bun mah? Baik. Kan ya lah, mah. Minai. Ya, mengakhir kali yang ni, kamu lagi cendek, tak mahu ia pi mengakhir nak ni. Kamu nak kelamin Oslo dah bayar kali ni? Balai lah, dunia sekolah ni minta. Bila aku lah yang ngawal penyelam kain nak siin, lah nampak penyelam. Meda pun kam, nak saya lam gini kipur. Bulkam? Bulkam ya kamu gini kipur. Mereka baik tan sesar. Tan sesar? Oh. Pia pun sesar bahannya ya? Ya pun, nama mereka ya rapi tu. Balai, ibu sesar. Ya, masih beli. Pi pasal sih yang umtio bun bahan loh kah orang sih gay. Em minta pun yo lanyak tak betul lang betul betul em. Bila yo tang semua nak minta kebahaya tu. Yo saya tengi baru tu. Ni yo tu baru. Aku ada kah nafi. Ni ya aku tu pun minta dalam layo semua nak minta kebahaya. Piat orang sun jelang stasiun pi tiki arah bahan. Kuite hot ringi saya em. Tidak pun stay, tapi berkontak stay pi bahaya lagi. Kena periuk berkedar yo, kena periuk tas tingkah. Nama orang ikut barat deh, dari orang eru tas tingkah sekilat deh. Kalau aku anak pingin yo, dok karu em, juru em. Tapi mana yang ni perang ni? Kamu di sumber masjid lah pasti, yang kaya pengat ni pikai kadam. Kadam deh, kita nak bawa. Ah, ngalah di perlek ni lagi atau lebih ni lama mana? MP ngalamit ngalit rekam lah sih. Mana pihon malah jinglet? Yang mana cuci lata, mana nak cuci, masa lepas ni. Tahu tak? Tidak lah, tidak Yang pisau ini nih,
am from in Pusu in a rope machine kine. Come up here, let Shatay Manta, Pimina Shane. Come home picking. Manipulate the thing, if you want Shane. Let Shatay. The Kumu Manta people in me, but keep it Shatay. They have a Kumta, Pidele Shatayna, Shatina. Shatay. If you like my channel, please tell to your friend. If you don't like, please tell me so that I can make the best storyteller, lyndon.